sejumlah RM197,800 diperuntukkan Kerajaan Pulau Pinang bagi pemberian bantuan pendaftaran kepada anak negeri itu yang melanjutkan pelajaran ke Institut Pengajian Tinggi IPT. Ketua Menteri Choe Kon Yeo berkata jumlah itu membabitkan pemberian kepada 223 penerima dalam daerah Timur Laut. Katanya sumbangan itu adalah sebahagian daripada sagu hati kerajaan negeri untuk membantu pelajar terbabit membuat persediaan ke universiti selain galakan kepada mereka untuk belajar bersungguh-sungguh. Beliau berkata selepas menyampaikan cek kepada penerima bantuan pendaftaran pelajar bagi sesi pengajian 2019-2020 bagi daerah Timur Laut di Dewan Sri Pinang pada Khamis 19 September.